Chắc ý kèn đó này. Ở đây kèn đó đâu. Người ta đi càng chậm rõ đi. Con đã đâu. Tôi đi à. Đây đây đây. Hai, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari tu aku bawa ampun api mancing, gela, pilot, jangan boya. Ni aku nak buat apa tu yang kata secret hidden place lah. Main di air terjun. Air terjun ni nak abak kat mana tak tahu. Dia tak ada line kat sini. Location dia ni siapa yang tahu je lah tahu. Tempat ni tak ramai orang. Tapi air dia bersih lah. Air jernih kan, air sungai. Jom. Bye. Cari ikan tau ni. Ada ikan tak tau. Dia rasa ada ikan besar-besar ni. Korang tak tau. Tu dia. Hei, dah dia. Kami nak makan ikan ni hari ni. Okay, ya? Oh, sudah amin. Kita makan sampai kita nak kata lah tengah hujan-hujan ni. Saya rasa perasaan. Memang gila padu lah. Bunga sendiri ikan je mahak. Hoi. Kalau tak genting Highland ni, dia pecah kat Raibu Bih tu.